Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid semua sihat dan ceria-ceria selalu. Pada hari ini, murid-murid akan bersama dengan saya, Cikgu Rahayu dari SK Putrajaya Pesin 11-1 untuk belajar matematik tajuk perpuluhan tahun 6. Mendarab perpuluhan dengan perpuluhan hasilnya hingga 3 tempat perpuluhan. Cikgu harap murid-murid sudah bersedia dengan buku teks, buku nota dan alat tulis. Sebelum kita mulakan dengan tajuk hari ini, mari kita imbas kembali tentang beberapa definisi dan hubungan berkaitan perpuluhan. Pertama, apa itu perpuluhan? Perpuluhan ialah perihal penomboran yang mewakili pecahan dengan penyebutnya 10, 100, 1000 dan seterusnya. Contohnya, sifar perpuluhan 6 sama dengan 6/10. 4.58 sama dengan 4.58/100. Dan 2.15 sama dengan 2.15/1000. Kedua, apa maksud titik perpuluhan? Titik perpuluhan ialah titik yang memisahkan nombor bulat dengan pecahan perpuluhan. Lihat contohnya di paparan slide berikut. 6.534. Ketiga pula ialah tempat perpuluhan, iaitu merujuk kepada kedudukan digit di sebelah kanan selepas titik perpuluhan. Contohnya 6.534. Sifar perpuluhan 5 adalah satu tempat perpuluhan. Sifar perpuluhan 53 adalah dua tempat perpuluhan. Dan sifar perpuluhan 534 adalah tiga tempat perpuluhan. Seterusnya, kita imbas pula hubungan atau berkaitan antara perpuluhan dan pecahan. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh berikut. Tukarkan sifar perpuluhan 5 kepada pecahan. Apa jawapannya murid-murid? Ya betul, 5/10. Mengapa per 10 murid-murid? Ya, kerana perpuluhan 5 adalah 5/10 dan nilainya adalah satu tempat perpuluhan. Bagaimana pula dengan 2.73 tukar kepada pecahan? Bagus murid-murid. 2.73/100. 2 adalah nombor bulat dan perpuluhan 73 adalah 73/100. Kerana nilai tempatnya adalah 2 tempat perpuluhan. Baiklah. Seterusnya, tukarkan kepada pecahan 1.136. Apa jawapannya ya murid-murid? Ya, betul. 1.136/1000. 1 adalah nombor bulat dan perpuluhan 136 adalah 136/1000. Kerana nilai tempatnya adalah 3 tempat perpuluhan. Bagaimana murid-murid? Boleh ingat semula tajuk perpuluhan yang cikgu bincangkan tadi? Kalau sudah bersedia, jom kita mulakan kemahiran pada hari ini. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran berikut. Mendarab perpuluhan dengan perpuluhan hasilnya hingga 3 tempat perpuluhan. Murid-murid sekalian, cikgu akan kongsikan dua cara untuk mendarab perpuluhan dengan perpuluhan. Mula-mula, kita bina carta nilai tempat perpuluhan seperti berikut. Sa, titik perpuluhan,
per 10. Dan per 100. Ini adalah petak 100. Ini pula adalah petak 10. Dan ini adalah petak 1. Petak 100 mewakili nilai tempat nombor bulat, iaitu nilai sebelum titik perpuluhan seperti sa, puluh dan ratus. Manakala petak 10 pula mewakili nilai tempat per 10 dan petak 1 mewakili nilai tempat per 100. Baiklah murid-murid, mari kita cuba dengan nilai perpuluhan berikut. 1.35. Satu petak 100 di bawah nilai tempat sa. Tiga petak 10 yang mewakili perpuluhan 3 di bawah nilai tempat per 10. Dan 5 petak 1 yang mewakili nilai perpuluhan 5 di bawah nilai tempat per 100. Bagaimana murid-murid? Boleh faham setakat ini gambaran mengenai penggunaan petak 100 yang cikgu tunjukkan tadi? Baiklah, jika sudah bersedia, mari kita mulakan dengan cara pertama untuk mendarab perpuluhan dengan perpuluhan menggunakan petak 100. Contoh pertama adalah sifar perpuluhan 3 darab sifar perpuluhan 7. Mula-mula, kita bina petak 100 seperti berikut. Ingat ya murid-murid, setiap satu petak mewakili sifar perpuluhan 1 dan satu baris adalah bersamaan dengan 10/100. Seterusnya, lorekkan nilai sifar perpuluhan 3 secara mendegak seperti paparan slide. Selepas itu, lorekkan nilai sifar perpuluhan 7 secara melintang pula di atas lorekkan sifar perpuluhan 3. Bagaimana kita hendak tentukan jawapannya ya murid-murid? Ya, kita akan kira bilangan petak berlorek yang bertindih antara nilai sifar perpuluhan 3 dan sifar perpuluhan 7. Jom kita kira bersama. 3, 6, 9, 12, 15, 18 dan 21. Ada 21 petak berlorek yang bertindih daripada 100 petak keseluruhan atau 21/100. Oleh itu, jawapannya ialah sifar perpuluhan 21. Mengapa kita tulis sifar perpuluhan 21 dan bukan 21 perpuluhan sifar ya murid-murid? Ya, betul. Per 100 adalah nilai dua tempat perpuluhan. Maka 21/100 sama dengan sifar perpuluhan 21. Baiklah murid-murid, jom kita cuba cara yang sama bagi contoh berikut. Sifar perpuluhan 4 darab 1.6. Bagi soalan ini, kita perlu membina dua petak 100 seperti berikut kerana ianya melibatkan darab nombor bulat dan perpuluhan, iaitu 1.6. Kemudian, lorekkan 1.6 secara menegak. Selepas itu, lorekkan nilai sifar perpuluhan 4 secara melintang pula di atas lorekkan 1.6. Seterusnya, kira bilangan petak berlorek yang bertindih antara nilai 1.6 dan sifar perpuluhan 4. Jom kita kira bersama. 10, 20, 30,
dan 40 bagi petak 100 pertama dan 24 kawasan melorik yang bertindih pada petak 100 kedua. Ada 64 petak berlorik yang bertindih daripada 2 petak 100 berikut atau 64/100. Oleh itu, jawapannya ialah 0.64. Bagaimana murid-murid? Cikgu harap murid-murid dapat memahami cara penggunaan petak 100 ini melalui contoh yang kita bincangkan tadi. Baiklah murid-murid, kita akan teruskan cara kedua untuk mendarab perpuluhan dengan perpuluhan, iaitu melalui kaedah bentuk lazim. Sebelum itu, murid-murid ada beberapa langkah yang boleh kita ikuti untuk mendarab perpuluhan dengan perpuluhan. Iaitu, pertama sekali, kita abaikan titik perpuluhan dan tukarkan nombor soalan perpuluhan kepada nombor bulat. Kemudian, tentukan hasil darab atau jawapan mengikut jumlah bilangan titik perpuluhan hasil darab perpuluhan dengan perpuluhan. Contohnya, 0.3 darab 1.1. Darabkan tanpa titik perpuluhan, iaitu 3 darab 11 sama dengan 33. Kemudian, kita lihat 0.3 ada dua tempat perpuluhan, manakala 1.1 ada satu tempat perpuluhan. Maka, jumlah titik perpuluhan bagi jawapan akhir ialah 3 tempat perpuluhan, iaitu 0.33. Baiklah, mari kita teruskan dengan beberapa contoh soalan lagi bagi menambahkan kejelasan dan kefahaman murid terhadap kemahiran mendarab perpuluhan dengan perpuluhan. Pertama, cari hasil darab 1.2 dan 1.2. Tukarkan ayat matematik tersebut kepada bentuk lazim. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat, iaitu 12 darab 12. Darabkan seperti nombor bulat biasa. 2 darab 2 sama dengan 4. 1 darab 2 sama dengan 2. 2 darab 1 sama dengan 2. Dan 1 darab 1 sama dengan 1. Kemudian, tambahkan nilai tersebut dan jawapannya ialah 144. Kita perlu tukarkan semula jawapan 144 kepada perpuluhan. Lihat semula soalan 1.2 ada satu tempat perpuluhan dan 1.2 yang kedua juga ada satu tempat perpuluhan. Maka, jawapan akhir adalah dalam dua tempat perpuluhan, iaitu 1.44. Jom kita cuba contoh kedua pula. Cari hasil darab 2.5 dan 0.05. Kita mulakan dengan menukarkan ayat matematik tersebut kepada bentuk lazim. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat, iaitu 25 darab 5. 5 darab 5 sama dengan 25. 5 di bawah 5 dan 2 di atas 2. 2 darab 5 sama dengan 10. Dan tambah 2 sama dengan 12. Kemudian, tambahkan nilai tersebut dan jawapannya ialah 125. Kita perlu tukarkan semula jawapan 125 kepada perpuluhan. 2.5 ada satu tempat perpuluhan dan 0.05 ada dua tempat perpuluhan. Maka, jawapan akhir adalah dalam
tiga tempat perpuluhan iaitu sifar perpuluhan 1, 2, 5. Baiklah, contoh seterusnya ialah darabkan 128.16 dengan 2.5. Kita mulakan dengan menukarkan ayat matematik tersebut kepada bentuk lazim. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat iaitu 12,816 darab 25. Mula-mula, darabkan 12,816 dengan 5 dan jawapannya 64,080. Kemudian, 12,816 darab 2 dan jawapannya adalah 256,320. Selepas itu, kita tambahkan 64,080 dengan 256,320 dan jawapannya ialah 320,400. Seterusnya, tukarkan semula jawapan 320,400 kepada perpuluhan. Lihat semula soalan. 128.16 ada dua tempat perpuluhan dan 2.5 ada satu tempat perpuluhan. Maka, jawapan akhir adalah tiga tempat perpuluhan iaitu 320.400 atau 320.4. Bagaimana murid-murid? Boleh fahamkan setakat ini? Jangan risau, cikgu akan tunjukkan lagi dua contoh sebelum kita membuat latihan pengukuhan di akhir pembelajaran nanti. Baiklah. Contoh berikutnya ialah darabkan 37.7 dengan 2.8. Kita mulakan dengan menukarkan ayat matematik tersebut kepada bentuk lazim. Mula-mula, darabkan 377 dengan 8 dan jawapannya ialah 3,016. Kemudian, 37.7 darab 2 dan jawapannya adalah 754. Selepas itu, kita tambahkan 3,016 dengan 754 dan jawapannya ialah 10,556. Seterusnya, tukarkan semula 10,556 kepada perpuluhan. Lihat semula soalan 37.7 ada satu tempat perpuluhan dan 2.8 ada satu tempat perpuluhan. Maka, jawapan akhir adalah dalam dua tempat perpuluhan iaitu 105.56. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh terakhir iaitu darabkan 9.17 dengan sifar perpuluhan 5. Kita mulakan dengan menukarkan ayat matematik tersebut kepada bentuk lazim. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat iaitu 917 darab 5. 7 darab 5 sama dengan 35. 5 di bawah 5 dan 3 di atas 1. 1 darab 5 sama dengan 5 dan tambah 3 sama dengan 8. 9 darab 5 sama dengan 45. Jawapannya adalah 4,585. Seterusnya, tukarkan semula 4,585 kepada perpuluhan. Lihat semula soalan. 9.17 ada dua tempat perpuluhan dan sifar perpuluhan 5 ada satu tempat perpuluhan.
maka jawapan akhir adalah dalam 3 tempat perpuluhan, iaitu 4.585. Baiklah murid-murid, cikgu harap murid-murid dapat memahami dengan lebih jelas kemahiran pada hari ini melalui penerangan contoh-contoh tadi. Jika sudah bersedia, mari kita cuba selesaikan latihan berikut. Yang pertama, 1.5 darab 0.7. Yang kedua, 23.5 darab 1.7. Yang ketiga, 193.45 darab 2.5. Dan yang keempat ialah 432.01 darab 4.2. Jom kita semak bersama murid-murid. Soalan pertama ialah 1.5 darab 0.7. Tukarkan ayat matematik kepada bentuk lazim seperti berikut. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat, iaitu 15 darab 7. 5 darab 7 sama dengan 35. 5 di bawah 7 dan 3 di atas 1. Kemudian, 1 darab 7 sama dengan 7 dan tambah 3 sama dengan 10. Jadi, jawapannya adalah 105. Tukarkan jawapan tersebut kepada perpuluhan. 1.5 ada satu tempat perpuluhan. Dan 0.7 juga ada satu tempat perpuluhan. Maka jawapan akhir ada dua tempat perpuluhan, iaitu 1.05. Bagus, murid-murid. Soalan kedua ialah 23.5 darab 1.7. Tukarkan ayat matematik kepada bentuk lazim seperti berikut. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat, iaitu 235 darab 17. 235 darab 7 sama dengan 1,645. Manakala 235 darab 1 sama dengan 235. Jumlah 1,645 dan 235 ialah 3,995. Tukarkan jawapan tersebut kepada perpuluhan. 23.5 ada satu tempat perpuluhan. Dan 1.7 juga ada satu tempat perpuluhan. Maka jawapan akhir ada dua tempat perpuluhan, iaitu 39.95. Soalan ketiga ialah 193.45 darab 2.5. Tukarkan ayat matematik kepada bentuk lazim seperti berikut. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat, iaitu 19,345 darab 25. 19,345 darab 5 sama dengan 96,725. Manakala 19,345 darab 2 sama dengan 386,900. Jumlah 96,725 dan 386,900 ialah 483,625. Tukarkan jawapan tersebut kepada perpuluhan. 193
1.45 ada 2 tempat perpuluhan dan 2.5 ada 1 tempat perpuluhan. Maka jawapan akhir ada 3 tempat perpuluhan, iaitu 483.625. Soalan keempat ialah 432.01 darab 4.2. Tukarkan ayat matematik kepada bentuk lazim seperti berikut. Kemudian, tukarkan nilai kedua-dua perpuluhan tersebut kepada nombor bulat, iaitu 43,201 darab 42. 43,201 darab 2 sama dengan 86,402. Manakala 43,201 darab 4 sama dengan 1,728,040. Jumlah 86,402 dan 1,728,040 ialah 1,814,442. Tukarkan jawapan tersebut kepada perpuluhan. 432.01 ada 2 tempat perpuluhan dan 4.2 ada 1 tempat perpuluhan. Maka jawapan akhir ada 3 tempat perpuluhan, iaitu 1,814.442. Tahniah dan syabas kepada murid-murid yang berjaya menjawab semua latihan yang diberi. Cikgu harap murid-murid dapat membuat latihan berterusan bagi langkah pengukuhan dan lebih jelas terhadap kemahiran yang dipelajari pada hari ini. Kita telah hampir ke penghujung sesi pembelajaran pada hari ini. Semoga selepas pembelajaran ini, murid-murid dapat mendarab perpuluhan dengan perpuluhan menggunakan peraturan-peraturan yang cikgu kongsikan tadi, iaitu pertama, abaikan titik perpuluhan. Kedua, tukarkan perpuluhan kepada nombor bulat. Ketiga, darabkan nombor bulat tersebut. Keempat, tukarkan semula kepada perpuluhan bagi jawapan akhir. Dan kelima, tentukan titik perpuluhan bagi jawapan akhir mengikut bilangan titik perpuluhan pada soalan. Sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan perkongsian ini dapat membantu murid-murid semua. Jumpa lagi di kelas akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.